Bergegar lah jabatan ni. Terasa bergegar jabatan ni. Menara Causeway, Menara Causeway. Bukit Bintang Center, Bukit Bintang City Center lah. Tempat permainan kanak-kanak. Tengok burung tu. Burung apa? Burung kenalang ke? Comel dia dekat situ. Kita turun bawah. Di bawah dia ada kedai kasut Gati. Dia nama kasut Gati. Cute ikan paus. Siapa nak ikan paus? Ada kat sini ni. Tengok. Ni siapa nak ikan paus dekat TikTok? Ni. Besar ikan paus dekat sini. Comel-comel patong ni. Tengok. Wek. Comel. Semua comel-comel. Yuk. Pep.
Cute teddy bear dia. Semua cute lah dalam tu. Ni semua kedai teddy bear. Yang ni cantik. Oh, cemoy. Topi dia. Ni untuk sempena Halloween. Siapa nak beli barang Halloween boleh beli kat sini ya. Banyak. Ni topi dia pun ada. Banyak dekat sini. Ada orang. Kita ronda-ronda lagi ke bawah. Cantik dia punya dekor tu. Macam real. Cute dia. Smile World. Tengok, Smile World. Tengok cute dia orang tidur. Si bulus tu, si putih tu tengok. Comel. Terus. Weekday orang tak banyak. Kalau weekday orang tak berapa ramai lah. Weekend baru banyak orang. Weekday kurang sikit orang. Ini bahagian kedai makan. Okey, kita dah penat jalan, so kita order makanan dulu ah. Kita
kita nak order apa. So sini menu dia, ada menu dia kat sini. So kita kena scan dulu lah. Okay, so kita kena scan dulu lah. Kita scan, lepas tu kita order dekat telefon. Lepas tu kita order lah apa kita nak makan. Ada noodle curry pun ada, nasi pun ada. Kita tunggulah, kita order makanan dulu. Kita santai-santai dulu lah, tunggu makanan sampai. Ini baru potong tu. Okay, itu makanan kita dah sampai. Thank you. Okay, itu air. Air dulu, belum makanan. Thank you. Thank you, Keteki. So, mie kita dah sampai. Thank you, Keteki. Tu dekat TikTok tu, thank you, Keteki. Dia cakap tengok mie dia. Mie hijau. Mie hijau dengan apa tu? Drumstick. Memang sedap. So, jom kita cuba dulu. Jom kita makan bersama dengan isi. Minum teh oh. Memang sedap ni. Ayam dia pun lembut je. Orang tak ada gigi pun boleh makan ayam ni. Lembut je. Habis dah. Licin lah. Mantap dia punya mie. Sedap. Tumut betul waktu makan. Nah, tisu satu. Mana nak lapik? Budak-budak makan. Aduh, masih baik tak ada orang tengok. Kalau ada orang tengok, memang dia cakap aku ni apa makan. Okey, kita pun dah selesai makan. Kita habiskan air. Dia panas sebab
kat dalam ni sejuk. Sejuk. Habis suci. Okey, dah selesai makan. So, okey, sekejap lagi kita balik. Okey, setakat di sini saja video kita untuk hari ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe SC channel. Okey, kita berjumpa lagi di next video. Bye bye. Kita ambil MRT. Nya aneh-aneh. Kata itu korban. Okey. Alayin sa sila. Satu kali bersyukur.